sehat dan makan nasi boleh. Waduh. Komen. Okey, Ben eh. Ben. Okey. Betul. Eh, dekat punggung. Ajar. Embu nak apa? Ready. Ya, mata dah set. Bodoh. Mata dah set. Aduh. Jangan tekan je. Nanti dulu aku carry kau. Jaja aku. Masa aku tak boleh nak carry rembo. Aku carry ni dulu. Okeylah. Kan carry tu. Ah okey, aku carry kau pula. Oh, boleh turun ah. Oi. Jangan turun. Sikit-sikit ya. Ah tu net lah. F1. Lagi dah. Telefon. Telefon. Dah shit rimbo. Boleh. Buat lagi. Ah, kau carry aku. Kau carry aku rimbo. Ya. Tukar baju tu kata lah kau boleh kedik kan eh. Telefon betul. Dekat lagi. Depan lagi. Rimbo. Dekat rimbo. Okey. Nek. Ya, aku tukar baju. Oh, tinggi dulu. Sekejap, kau carry dia pula. Carry Rembo. Sekejap, Rembo. Sini Rembo. Betilah. Kau boleh betul. Aku tak iPhone. Alamak, aku boleh tinggi, man. Oh, dekat wall tu. Oh, terkejut dia. Dia ingat tu kalah. Okay. Kau boleh hit eh? Aduh. Boleh. Dah lah kat balai polis. Gelompol guys. Hold. Boleh terkejut. Boleh tembak lah ni. Jangan. Polis. Hon. Jom polis. Polis. Hantu gala. Budak ni yang bodoh. Budak tu lah yang rampit tu. Hey. Apa ni? Macam. Aduh, lah, terlanggar. Terlanggar pula bosku. Terlanggar. Macam tak on lah. Ada di sini. Mana? Sudah. Eh, wah. Mana dia? Ni. Eh, wah. Bagi dia koyak. Pakcik Ella. Lesen. Jawapan. Lesen guna jawapan dia. Kita impor kereta dia pun. Pakai lesen. Lesen ni jawapan ni. Dia kita bantai dengan mamai. Lesen. Pakai lesen apa ni? Ha? Aduh, sakit. Cik tak carry. Buang mayat dalam sungai bodoh. Ya. Dapat je. Tembak. Oh, ingat ada timing.
Koyak dek, Amy. Koyak pun. Pancit, pancit, pancit. Dia tak boleh handle lah. Tembak tu. Habis dah peluru, habis dah peluru. Habis dah peluru. Weh, bagi dia koyak tu, bagi dia koyak tu. Bagi dia koyak, bagi dia koyak. Habis dah peluru tu, betul. Slow je kereta, slow je kereta. Apa ni? Slow je kereta. Tak power lah kau ni. Ya Allah. Baru beli ke game ni? Ha, baru masuk server ke? Sikit. Aduh aduh aduh. Aduh aduh aduh. Aduh. Eh. Baru beli GTA. Siapa kena tinggal? Siapa kena tinggal bodoh? Ajak. Kiri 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 kiri. Oh boleh lah. Aku nak tembak ni. Aduh aduh aduh. Aduh aduh aduh. Lagi. Bang, baru beli GTA ke bang? Ni mesti pakai... Nak hancur, kereta ni nak hancur. Ni mesti pakai Ryzen ni. Ni mesti pakai Ryzen ni. Tumbuk. Oi, aku yang mati pun. Oi, aku yang tidur pun tu. Dah. Belah. Eh, boleh datang. Cepat, F1. Apalah, kau carry lu. F1. Mana engkau? Cepatlah carry ku. F1. Dah. F1. Enak. Okay, bye-bye bosku. Bye-bye bosku. Siapa itu? Lagi seorang? Aci. Itu ni. Itu ni, Aci. Pasal yang kita lu. Weh, apa ni? Hilang. Hai Kau tak ni je, takut. Kalau nak carry expand ni, mana expand? Expand, buku tak nampak. Polis. Takut dia screenshot dulu, lepas tu dia buat ni. Aku lari dulu. Aku bawa lampu. Lagi emu. Aku bawa lampu. Ajak boleh selamatkan diri. Kita lari. Experiment. Saya buat cik. Sembunyi. Oh, aduh. Tumpang. Apa? Tumpang. Lari, man. Lari. Sekejap lagi game pun. Kau ni, Ben. Kau reload, Ben. Sembunyi. Jangan. Lagi banyak kerja kau ni. Okay, boleh. Okay, boleh. Eh, masih bang. Masih bang. Pen.
minggi. Cik, saya nak buat laporan ah. Cik, saya kena lokak ke awak eh. Saya kena lokak. Saya IC hilang. Dompet dah cuci. Apa cik? Kenapa banyak amat kan ni? Saya ni sampaikan diri tu. Cik, kenapa tiba-tiba ramai di dalam ni, cik? Ramai sangatlah. Saya nak buat report, IC saya hilang. Saya nak buat IC baru. Saya kecil tapi kenapa terlalu ramai orang. Jangan nak menipu, IC memang tak hilang. Dompet saya tercicin, nanti bos. Cik, takut dia cik, laporan palsu cik. Laporan palsu. Takut dia cepat cik, sebelum dia melarikan diri. Cuba. Guys, aku kena ikut sampah kejap guys. Cuci balai. Cuci balai. Cuci balai macam mana guys? Ikut je poin-poin tu. Ajak buat lagi bodoh. Tolong. Bodoh kena cualik. Bang, dia cuba nak lari bang. Saya tangkap dia bang. Oi, saya buat apa, saya tak buat apa-apa pun. Cik, dia cuba nak lari, cik. Permit dia cuba nak lari. Cik. Mana cik polis di sini, cik? Tolong. Okay, cik. Nama ni... Tolik apa? Tekan T / carry. Pakai nama Discord. Nama Discord. Lari. Asal aku tak bergerak. Mana boleh lari bila aku tak kena. Tak boleh lah. Tunggu ya bang. Tak terbit tu apa bang? Tak tertik bodoh, tak terbit. Tak tertik bang. 5 dah lah bang. Betul tak dekat aku. Bang, saya dulu pun 5 dah. Asal aku tak turun balik. Weh, 19. Apa lancar? Babi. Banyak. Mana rainbow ni kan? Cik, bagi dia 20 cik. Cik, bagi dia 20. Tak balai. Tak berkena. Bodoh aja. Bodoh rimbo. Ceri lagi bo.
Tangkap dia, tangkap dia. Ya. Baba saya. Tangkap dia. Tambah kerja abang. Abang saya. Tambah dia, tambah lagi. Tambah lagi. Tambah, tambah, tambah kesalahan dia, tambah kesalahan dia. Tambah. Tambah je. Jadi nak kena community service. Ah, ya. Abang saya dulu. Tambah lagi. Buat kerja ni. Abang dia, abang dia. Dia pun lagi. Abang, dia buat lari bang. Bang, dia buat lari. Bang, bang, saya dah. Saya dah 30 ni bang. Tambah lagi 30 bang. Tambah 30. Jangan bang, jangan bang. Tuan, tuan, tambah lagi 30 bang. Saya tak suka bang, muka bang. Dia bang. Muka dia ni macam tai. 40 tuan. 40. Saya tak suka muka dia ni. Tu bang. Abang, tengok ujung sana dia yang lupa, dia yang diam tu. Lupa sapu-sapu. Dia lagi jahat bang. Bang, poli ni tak. Bang, tak, poli ni tak tahu bawa motor bang. Poli tolong tolong saya di poli. Hep, punya. Apa jap? Dulu pilih jap. Babi aku 34 bodoh. Kau ni apa kau? Kau yak rembo tu. Weh, ambil, aku dah ambil kereta. Kau mana kereta kau? 42 bodoh, tengok donate bodoh tengok. You community tapi has been exchange. Anjing. Kau nak bawa aku pergi luar bandar ke bodoh? Aku dah luar bandar gila. Wih, 50 pulau. Oh, tak boleh tek. Tak boleh check. Mami tu. Kenapa aku kena dengan kau bodoh? Sebab aku tak boleh check bodoh. Hai, siapa ni? Asal aku tak boleh gerak ah? Babi lah. Polis tadi tu lock aku. Aku tak boleh gerak. Eh, kau tak boleh gerak. Bukan kau dah kena keluar. Babi 58. 58. Masalah tak boleh gerak ni. Eh, biasanya kalau makin lama makin bertambah tau.